Ini ialah anda yang bersemangat semasa baru berkhidmat sebagai guru. Tapi, tidak selamanya langit selalu cerah. Pelbagai dugaan pasti tiba. Dengan lambakan kerja yang tidak pernah berhenti. Kesibukan bekerja sepanjang masa. Kadangkala mendapat kecaman daripada pelbagai pihak. Dan melayan pelbagai karenah murid. Sampai bila mahu begini, anda perlukan NUTP untuk membantu anda. Mari ceriakan hari anda. Adakah anda mahu menjadi ahli NUTP? Keahlian terbuka seperti maklumat berikut. Cara mendaftar amatlah mudah. Muat turun aplikasi MyNUTP di Play Store, App Store atau Huawei App Gallery. Atau kunjungi Facebook rasmi NUTP dan tekan pautan tersebut untuk mendaftar. Kemudian, lengkapkan butiran yang diperlukan. Selepas selesai mendaftar, mari pula ketahui manfaat menjadi ahli NUTP. Anda akan memperoleh tabung kebajikan, majalah dan risalah, insurans, tabung hairat kematian dan nasihat guaman. Tapi tunggu, ada banyak lagi manfaat yang menanti. Jika anda pergi membeli belah di Maidin, gunakanlah kad ahli NUTP untuk menikmati pelbagai tawaran menarik. Khidmat nasihat juga disediakan jika anda perlukan bantuan. Mari ketahui pelbagai lagi kelebihan apabila bersama NUTP di Facebook rasmi NUTP. Ayo dapatkan segera kad keahlian NUTP supaya dapat mengurangkan beban atau masalah sepanjang anda berkhidmat.